Now here we are going to clean up Zawngtah. Zawngtah. In Mizo Zawngtah. So now we are preparing to ha Zawngtah kiat di kita bawa kuan zen an kiat di mo Zawngtah balohin ya ben ni tak mo ya tu ben ni tak balo ben ni lai kan lo ni so Zawngtah Bangalore. So now we are here. We have two bags. We have harvest there in another colony, which is far away from here. But now we are going to clean. So let us see. Come away. Tea. Tea. This is China bread. China bread. It is easy to clean. It is easy to clean up. This is called dressing. Zawngtah dressing. This is Zawngtah dressing. We are dressing up. This is my sister, my lovely sister, and happy lovely. Happy and lovely. Very lovely. This is Zawngtah kiat na. This is Zawngtah. This is knife. This is Thingpui. Singpi. Chai pati. Tea. Chai pati. Chai. Garam chai. Ay mami, mong jaga aman bi ke adang tu di Bangalore. Bây giờ đang đi từ Bangalore. Bây giờ cả illa mati chu original ya mo olita. Ya ti ka alem. Yo chi hada me ke doi. Aswak ka ti ka mi so ten aswak. Singo lo na swak ki jang singo lo na gwa ki jang chi dan de wa. Ji this Le illa mati ndu so jere chu tan ya ko byam ti loi bang ni mak ka sa. Bây giờ ka dei. Chi illa mama na ki. Mau khan anam halo chu ma he te. Anam hat te le lu. This is so sticky. It is not like Zawngtah, which we have experiences in Northeast India. It is different, a little bit different from them. Okay, sate ko pwede naman. Ano man, mawala ka mo. We need water. This is so sticky. It is not like the usual
Zawngtah, which we have, which we used to take, we used to live in northeast India, Mizoram and Manipur, Lamka. It is not like that. It is far different from them. It is easy to clean. Panjapa, ikan boke, butuh orang dalam panjap ini. Panjap dimai lampia kerja sih. Wah, Polis ini bang lagi lo dia. Bukan ini dia palu kan. Udah Cina palmai. Bang sangkang tay mama. Sampai itu mah, jadi rumah. Aku lama, aku lama sabit metode yang bang azat metode yang. Dia government lah, kiri bang. Dana, sak mau kiri. Nam nol tinggal dimai. Aku tuh itu. Oh, government cinci. Jengca, hari itu juga orang post kau jadi orang bilang tu, macam ni nenek lihat cuma panjang dia mah. Lama lah di musim nak kau explain itu. Kau tak kian nom sebelum mana? Kau tak kian nu catไปnom sebelum mana? Kian lah dia kapal aja tu kian. Ama, kau leng aja mah. Sekian nom sebelum. Kau leng aja. Dia nak kongkat bang, kita kian ada orang penkat. Jadi kita tak kuat dengan kita kini ya, kita tak berngai, kalau lagi ngai. Kalau macam anu ni kini, Anda wah mah? anu wakil suaka itu, nau cicik kan. Atak kini lopi, atak jangan tang lah hiau. Ini jangan ni jangan. Kena tang lah hiau. Yang kalau macam tang mah, nak pen pun mana? Tang mah kisah kini kibang buat agak benda. Dia kan ke bang laut kami lam ten drum cik lihat doang ni umah. Hela mat kol baiten takas tu. Kau belum masuk. Beta ya jam sekolah ada lagi loh. Beta orang mati kapal. Mati pai mo. Kami ni. Bang ni dia. Lo dia kalau cuma makan.
เคยซื้อแล้วก็จะได้กันถ้าอยู่หวยโลดเลย จะมองอันนี้จบภาษาเป็นถ้าแบบนี้ถ้าจำจะทำยังไงที่这对酱ไอ้ตัวขั้นในปังเทพเลย我要把俺老听过，我来说，哎，不要找我干。回去好点了。คุณสาวเลยกินอย่างนี้ก็ต้องนั่งคอยคิดเยอะนี่จังหวะขี้ฮะอันนี้เป็นกระเป๋าตุ๊บจริงมั้งนั่งเลยภาษาตัวจุกสุพรรณนู่นนะช่วงนี้เดี๋ยวเรากันเนี่ยครับเลยตอนนี้เราหลังเจ็ดตาไม่ได้ช่วยส่งอินเนี่ยส่งอินหาจงเลยส่งอินจงเลยเนี่ยไม่พอหลังลงเลยช่วยสุพรรณก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยนี่ไม่อยากที่เนี่ยนะตั้มเต็มไปเลยใครพูดตั้มรัวบางครั้งเจ้าก็สิทธิ์เจ้าของเอาเจ้าจิตเจ้าของของนั้นเนี่ยดีหาโน่นโลจิมากับที่เราดำด้วยข้าไอ้อันตัดสิทธิ์เจ้าเต็มเลยเจ้าละตั้มเปียมจิตตรงอันตัดสิทธิ์เจ้ากิจของมันเจ้าก็สิกิจของมันมาจากที่เอาเจ้ากิจของมันเจ้าตั้มตั้มบุญนี่บุญมันเนี่ยจ้ะมันไม่ได้มาจากนี่ที่เราไม่ได้อีตักซ้ายอียินที่เขาพูดอย่างนั้นน่ะบอลดันบางทีอามาเลยมาคิดว่าเขาเที่ยวอะไรอยู่นี่อีที่นี้เตะเสียกาคิดว่าเขาเที่ยวว่าเขาจะงานนั้นไปโม่ปันปีไงแล้วปันปีจะมาหัวมันไหมใช่แล้วไม่ชอบก็มันไม่ไม่ใช่นะคนไม่สุขจริงไหมใช่ไหมนอกจริงเลยโอเคอันไหนสุดยอดนี่บางคำสักคิวที่อย่างว่าเรามาพูดค่ะเกียนบางขดานเดียวแต่เกียนหนุบดานที่บางเราเนี่ยพูดตั้งใจเปรี้ยว